Hai, saya nak tunjuk macam mana untuk set GSM number dekat Vivos system. So, first tekan mode, master code, enter. So, kena cari GSM number and then enter GSM number. Kita boleh set, ada dua boleh set, tiga, and then pergi dekat nombor satu. You set you punya GSM number, nombor yang you nak set. So contoh, I akan set nombor 1 and then enter. So GSM number dah save. So kita check. So GSM number confirm save. Thank you.